terputar, member dah terputar. Tengok tu, tengok tu belakang tu, member dah terputar tu. InsyaAllah. Tak ada pun yang merayakan. Ah, terputar. Wih. Messi. Pak Abgi lo eh. Why are you running? Strawberry, mangga, donat, sorry enggak minat gue. Happy people nih, boy. Wah, hebatnya kamu. Di mana? Watch out. Cover tingkap tu boleh saya masuk kiri. Tengok, nanti. Nice. Ah, lagi. Apa saya tembak tu? Hello there. Sekali kan ada sini. Ada orang. Ni. Wah. Wah, saya bakar. Loh sudah tu. Good job. Let me photograph you in this light. Yes, it is the last time that we might be exactly like we were before we realized. Depan tak? Depan tak? Sakit doa. Wah, wah. Saya bom. MVP semestinya. SL Mika mendapatkan MVP dengan mata eliminate-nya kill 11. Bot 10 satu orang boleh lah. Nice.